not fat. Wait. Ta very fat. Call my friend fat lah. Ta is you. Yeah, correct. Fat. Tak fat, dia juga kakebo. He's from zoo. Yes. Nano. Seharusnya aku. Minggu ini kita akan berhibur hati dan ketawa bersama Haslinna Jackman, Patricia Mo, Bora, Sufian Suhaimi. Saksikan kami di OK Syiok. Rabu 9 malam di Suria. Anda juga boleh saksikan episod-episod yang lain di Toggle.